Burr. Bran. Brown. Cur. Crab. Creek. Dir. Drip. Drum. Fur. From. Frog. Gur. Grab. Grip. Purr. Prim. Prop. Tur. Trap. Trim. Wrap. Wreck. Bull. Blue. Blink. Cool. Clap. Club. Fool. Flat. Flow. Goal. Glue. Glass. Pull. Plot. Plug. Soul. Slab. Slick. Sk. Scar. Scoop. Sk. Skid. Skunk. Sm. Smell. Smug. Sm. Snip. Snow. Sp. Spill. Spot. St. Star. Stool. Swift. Swam. Swish. Twi. Twig. Twist. Chin. Chat. Sh. Sheep. Shut. That. They. W. When. World.